Kenapa pula perlu ajak anak-anak murid? Semalam anak-anak murid dah berat kan? Sazah, tak kira Sazah? Akan ni kira sepandai. Anak-anak murid tak payah ikutlah. Saya bukannya suruh anak-anak murid buat. Anak-anak murid semalam semua dah buat kan? Sazah dah suruh kan buat kan? Tak kisahlah Ustazah, pusing sekeliling sekolah ke, sisik keliling ini ke, pusing keliling meja masalah dah mencederakan Ustazah. Anak saya sampai takut nak pergi sekolah tau. Kenapa yang lain tak cedera? Manalah saya tahu sekarang berlaku kat sini, sampai rumah terus dia bagi tahu tau. Mungkin anak puan cedera daripada sekolah tu? Tak ada. Dia balik daripada sini, lepas saja. Adila mana? Ada, tak datang. Ha, kalau ada Adila, Adila ada bukti. Sebab dia tunjuk pada Adila selepas tu sebab nak ambil air solat, dia sakit. Betul tak? Ha. Kira? Saya tak tipu. Tanya anak-anak murid. Anak-anak murid takkan menipu punya salah. Melainkan. Take care of you.